Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Jadi kita nak sambung kitab kita ni Sabilul Muhtadin Syekh Muhammad Arsyad Al-Bajari, Sabilul Muhtadin Syekh Muhammad Arsyad Al-Bajari. Jadi kita ni ngalah ni kali dah insya-Allah lah. Kalau dah cepat ngalah lah. Kitab makanan yang halal dan yang haram. Siri ketiga lah kira makanan yang halal dan yang haram ya. Orang musafir wajib membawa bekal dengan yang haram kalau tidak diharapkan menemui yang halal dalam perjalanan. Orang musafir ke gapo kalau ada bekal hak haram pun bawa lah dah. Jumpa gapo-gapo benda haram. Apa tu? Sebenarnya juga apa tu bawa lah nak makan tak. Takut mati tengah jalan. Dan kalau diharapkan menemui yang halal dalam perjalanan tidaklah wajib berbekal dengan yang haram. Namun boleh saja harus dia. Dia bekal dulu tak tahu mungkin tepi harapan lepas jumpa lauk boleh tangkap ikan kalau ada pun ada benda halal lepas ni. Dah beruang yang halal tapi risiko tetap ada jadi dia pun bawa tak apa dah. Tapi tidak wajib lah dah. Al-Qafal berkata tidak larang seorang memangkai bangkai yang kering sekalipun tidak kerana darurat dah. Dah. Kalau tak ada makan boleh lah dah. Demikian juga boleh bagi orang yang maksum yang sangat lapar. Apa yang maksudnya terpelihara ya. Yang sangat lapar memakan bangkai bahkan wajib memakan bangkai manusia yang dihormati. Yang bukan dari bangkai Nabi jika tidak diperolehinya, bukan diri bangkai Nabi. Jika tidak diperolehinya selain dari bangkai manusia. Sekalipun bangkai anjing dan babi pun boleh makan lah kau dah. Nabi tu boleh lah. Sedangkan bangkai Nabi ataupun mayat Nabi tidak boleh bagi orang yang kelaparan memakannya. Dalam hal ini tidak ada khilaf pendapat di kalangan para ulama. Kalau ada dah. Orang yang bukan Muslim yakni zimmi yang kelaparan tidak boleh memakai bangkai manusia yang beragama Islam. Dan kalau diperbolehkan memakai bangkai manusia maka dimakan mentah tidak boleh dimasak atau dibakar kalau bangkai orang yang dihormati dah. Demikian yang terangkat oleh Ibn Hajar dalam kitabnya Tufah. Namun menurut Syekh Ramli dalam kitab Nihayah menambahkan lagi bahkan bangkai orang yang tidak dihormati sekalipun boleh makan dah. Okey, soal harga hormat kata hormat boleh makan belaka lagi dah. Wajib bagi orang yang maksum terpelihara daripada dosa ke apa ni maksum terpelihara dijagalah membunuh orang tidak maksum ni untuk dimakan dagingnya dalam keadaan sangat-sangat lapar dah. Tak boleh juga dah. Wajib lah. Orang yang gini orang yang dihormati orang Islam kan boleh bunuh orang kafir ke apa kalau nak makan dah lapar dah. Dan yang dimasukkan dengan orang yang bukan maksum ialah orang yang murtad. Yang tak terpelihara tu murtad, orang kafir harbi, penzina yang muhsan, perompak. Orang yang meninggalkan solat disesuaikan dengan persyaratan seperti yang dibicarakan dalam kitab-kitab fiqh. Jadi orang-orang ni murtad, kafir harbi, zina, muhsan, perompak dan yang tinggal solat ni kalau dia ni kita lapar siapa kau nak bunuh orang, makan orang boleh bunuh lah pokok ni kalau kira ni. Kalau tak ada arah dah kita katalah. Dan juga termasuk mereka yang akan menjalankan hukuman qisas mati sekalipun tanpa mendapat izin dari imam lebih dahulu kerana darurat kata Pak Surah. Difahami dari huraian di atas bahawa kalau sangat lapar tidak wajib memberikan makanan yang hanya dapat menghilangkan rasa lapar untuk dirinya sendiri kepada orang lain. Jadi makan dia lah. Mati orang lain tak apa lagi, jangan mati dia lah gitulah. Tidak boleh orang yang maksum, orang yang membunuh orang yang zimmi dan musta'min. Kedua orang yang seperti itu termasuk orang yang maksum juga. Terpelihara dijamin lah darah dia lah. Tetapi boleh membunuh anak-anak atau dan perempuan kafir harbi untuk dimakan dalam keadaan darurat. Kafir harbi yang khunsa dan kafir harbi yang gila dan budak mereka boleh dibunuh untuk dimakan kalau dalam keadaan darurat kerana mereka yang seperti itu dianggap tidak terpelihara lah. Tidak ada kehormatan nyawa dia lah. Tapi haram membunuh mereka bahkan wajib mengembalikan harta yang diambil sebagai rampasan perang. Orang yang tak boleh makan lah kalau jisa rampasan perang tak boleh. Tak boleh bunuh lah. Orang yang sangat lapar menemui makanan orang yang pemiliknya tidak berada di tempat itu dan tidak diperolehi makanan lain selain dari makanan itu maka wajib memakannya sekadar menyelamatkan jiwa. Dan sekadar menghilangkan rasa lapar sekalipun orang lapar tak dimiskin dan dalam keadaan darurat. Jadi ambil bagi orang lah, makan dengan orang lain. Kalau lapar dah boleh ambil lah.
wajib makan sekadar untuk tidak mati lah dah makanan orang curi roti orang ke apa dia. Boleh dalam keadaan yang sangat miskin terpaksa tidak darurat lah takut mati kediri kelaparan dah. Dan wajib membayar harganya kalau sudah mampu dah. Lepas ni boleh bayar lah apabila ada pitih. Dengan menggantikannya dengan makanan yang sama atau membayar gantian harganya kalau tidak ada persamaannya kerana memelihara hak pemilik makanan yang asal dah. Jadi dia curi masa lapar tu biarlah. Tapi kena bayar lepas ni dah. Jangan tak bayar pun dah. Masa ada pitih nak kena bayar dah. Kalau pemilik makanan yang tidak berada di tempat juga menderita kelaparan dah. Pemilik makanan ni pun lapar. Maka tidak boleh memakan makanannya. Ya hak pemilik makanan asal lah. Biar kita mati pun nak. Kalau tu dia ada dilapar apa kita juga dah. Kalau ketidakhadirannya itu dapat menghilangkan keadaan darurat dengan memakan yang lain. Tapi kalau jadi boleh makan kalau tuai tak ada gitu lah. Kalau orang kelaparan itu bukan Nabi mendapat makanan milik orang lain. Dan pemiliknya ada tempat itu yang juga sama menderita kelaparan, tidaklah wajib pemilik makanan memberikan kepada yang lainnya. Dah sama-sama lapar, utamakan diri sendiri lah keadaannya. Kalau makanan itu hanya sekadar untuk keperluannya sendiri kerana pemilik makanan lebih utama terhadap makanan itu. Gitulah. Rasulullah pernah bersabda, ibda' binafsika, mulailah dengan dirimu sendiri. Jadi walaupun baik sama mana pun, ya keadaannya jaga nyawa kita berbanding nyawa orang lain dah. Tetapi sunat memberikannya kalau orang yang menderita kelaparan itu beragama Islam. Lagi maksum terpelihara nyawa dia. Kerana seperti itu merupakan sebahagian sifat-sifat terpuji disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran seperti dalam firman Allah berbunyi. Jadi dia kata walaupun wajib kita jaga nyawa kita, tapi sunat bagi orang yang kelaparan, mengutamakan isar orang Islam lah. Wa yusruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah, dan mereka mengutamakan orang muhajirin atas diri mereka sendiri, orang Ansar lah, utamakan muhajirin daripada Mekah berbanding diri atas diri mereka sendiri walaupun mereka dalam kesusahan. Itulah. Jadi boleh kita lapar diri untuk oleh makan dah. Mereka lebih mengutamakan orang lain sekalipun mereka sendiri masih berhajat. Orang Islam yang tidak kelaparan dan kafir zimmi, binatang dan orang Islam yang tidak maksum, tidak terpelihara nyawanya, haram bagi orang kelaparan memberikan makanan kepada mereka dah. Sama-sama lapar, tapi kalau kita ada makanan tak boleh beri kepada orang yang kita cerita soal ni lah, merutak lah, tak semaya ber dah. Sina mohson ke apa dah. Dan kalau makanan itu lebih dari hajatnya sekadar untuk melihara jiwanya, maka wajib memberikan kelebihan makanan itu kepadanya. Jadi kalau ada lebih daripada hajat, kena beri ke orang yang lebih lapar. Jangan kita makan sekadarnya sajalah. Dan kita makan perhabis kena buta orang lain ada lapar. Tak boleh gitu ni. Kalau yang berkelaparan itu Nabi, maka wajib bagi orang punya makanan memberikan makanan kepadanya sekalipun Nabi itu tidak meminta makanan itu. Utamakan Nabi lah banding orang lain. Kalau orang yang kelaparan itu memperolehi makanan dan orang yang berada di tempat itu yang tidak sangat lapar, maka wajib bagi yang punya makanan memberikan makanan kepada orang yang sangat lapar. Utamakan orang yang lebih lapar lah. Kalau ia maksum terpelihara nyawanya, lagi beragama Islam atau kafir zimmi dan musta'min, sekadar untuk melihara jiwanya atau sekadar mengurangi rasa lapar. Dia makan sekadar rasa lapar lebih-lebih tu, mereka orang lebih memerlukan lah. Orang sangat lapar. Kalau pemilik makanan enggan memberikan makanan kepada orang yang sangat lapar itu, maka orang yang sangat lapar boleh mengambil sebahagiannya sekalipun sampai dengan membunuhnya. Kerana keengganan itu menyebabkan boleh dibunuh. Dia suruh kita mati dah. Seolah nak bunuh kita dah. Jadi kita curi juga bagi dia. Kalau tidak kan yang lawai kat pergi. Dan kalau memiliki makanan membunuh orang yang kelaparan, wajib dilaksanakan hukuman qisas. Tetapi kalau kelaparan itu mati kerana enggan orang yang memberikan makanannya, maka yang enggan memberikan makanan dituntut ganti rugi. Maksudnya bayar dia lah dah. Jadi kalau dia orang ada makanan bunuh orang yang lapar tu, dia boleh kena hukum kisah lah, hukum bunuh balas dah. Tapi kalau dia kalau dia sekadar tak beri makan dah, orang yang kena orang beri makan, dia kena bayar ganti rugi lah, bukan bunuh direct, dia ada syubhat lah, kira sikit dia kena bayar dia lah dah. Tidak wajib bagi orang punya makanan terhadap orang yang lapar melainkan iwat, gantian yang pantas jika iwatnya ada tempat itu dah. Jadi tidak wajib beri saja.
dia boleh bayar lepas ni lah. Ganti dah lepas ni dah makan dah ni ketika lapar tu kena bayar PT lepas. Ada PT ke. Ikutlah butai kau kira boleh lah. Dan kalau tidak ada tempat itu, umpamanya harta kekayaannya berada tempat yang lain, maka iwat dapat ditunda sampai ia menerima harta kekayaannya. Jadi dia ni contoh orang musafir dia, siapa tempat kita boleh makan ke apa, kata kena bayar, kata boleh bayar. Nah, tak ada pitih lah ni, kapur ada pitih, jadi dia kena bayar lah dah. Tunda lah siapa dia boleh pitih. Kalau diberikannya makanan pada yang sangat menderita kelaparan dengan tidak menyebut jumlah iwatnya, tidaklah terhitung iwat kerana kelalaiannya dia. Kalau tak janji ni bayar ni 10 riyal atau 100 riyal kau dah. Dia. Jadi tak janji macam beri sajalah limpah dah. Kalau keduanya berbeza pendapat tentang jumlah iwat, ganti rugi ataupun bayar ganti dah. Umpamanya punya makanan mengatakan makanan tidak kuberikan namun disebutkan jumlah iwatnya. Dan kata orang yang sangat lapar mengatakan kau telah memberikan makanan itu tanpa menyebut iwat, maka yang dibenarkan adalah pemilik makanan sudah disumpah dah. Ini benar orang pemilik makanan yang kata saya nak beri tu nak jual bukan makan saja. Jadi orang kata ada demo lapar dak ni demo beri sajalah. Jadi kita kena menang tu yang milik makanan yang asal dah. Kalau pengaduannya tidak terima, maka dapat mendorong orang untuk memberikan makanan kepada orang yang sedang menderita kelaparan. Ya. Jadi kalau tak ada orang lapar minta makanan ni, orang yang ada makanan tak seberi, kita boleh paksa lah. Orang yang ada lebih makanan tu, ada makanan tu kena beri kepada orang yang kelaparan dah. Dan hanya seperti itu akan mengundang kerosakan lah kalau tak beri dah. Kalau orang yang sangat kelaparan itu menemui makanan orang yang tidak berada di tempat pemiliknya, di pemakanan orang lain yang tidak berada tu dia tak ada lah. Dan juga menemui bangkai selain dari bangkai manusia yang dihormati, atau orang yang berihram yang sedang menderita kelaparan menemui bangkai dan binatang beruang yang masih hidup, wajib baginya memakan bangkai tersebut kerana tidak mengganti, tidak ada iwat dah ganti. Sedangkan menyembelih binatang beruang haram bagi orang berihram, dan kalau juga disembelihnya maka menjadi bangkai yang haram. Baginya memakannya dan wajiblah mengganti. Tak boleh juga lah. Ihram ni tak boleh sembelih binatang beruang dah. Dan kalau menemui bangkai dan daging beruang di sembelihan orang yang berihram, maka ia boleh memilih salah satu di antara keduanya. Jadi kalau dia bukan sembelih, bangkai dan daging beruang sembelih orang yang ihram dah. Orang lain tu boleh makan lah dah orang lain. Atau ditemuinya binatang beruang yang masih hidup, bangkai jumpa juga, dan makanan milik orang lain pun jumpa juga dah. Maka dalam hal ini terdapat beberapa pendapat, namun pendapat yang terkuat wajib memakai bangkai dahulu. Bagi ambil bawah ni berat lagi dah. Kita makan lah bagi orang molek, tapi makan bangkai lagi kata lebih baik daripada ambil bagi orang makan kita dah. Kalau orang yang berihram yang kelaparan tidak menemukan makanan selain dari binatang buruan, maka hendaklah disembelihnya dan dimakannya dengan membayar fidyah. Dan atau tidak ditemuinya selain dari bangkai, maka hendaklah dimakannya tanpa membayar fidyah. Jika terpaksa bayar fidyah atau tidak kalau darurat. Atau dapatnya binatang buruan dan makanan milik orang lain, hendaklah dimakannya binatang buruan kerana hal Allah dilaksanakan dengan penuh toleransi dengan syarat bahawa pemilik makanan tidak ada di tempat itu. Jadi daripada curi barang orang tu baik makan bangkai lah kira dah. Dan tidak ada izin untuk memberikan makanan itu sekalipun dibeli dengan harga yang sepatutnya, harga berpatutnya dah. Beli dengan orang lain dah. Jadi tak lesar juga dah. Tuasan tak ada dah. Kalau sudah merata yang haram di seluruh pelosok bumi ini, maka boleh memakannya sekadar perlu saja dan tidak boleh melebihi dari keperluannya. Kalau semua bagi itu bagi haram berlaku dah. Tetapi kalau diharapkan akan mengenal pemiliknya yang asal, maka haramlah mengambilnya. Namun kalau pemiliknya tidak dikenal dan tidak diharapkan mengenalnya, maka menjadi milik Baitul Mal, dan bagi yang mengambil boleh memakannya sekadar menjadi haknya sahaja dah. Demikian terangkan dalam kitab Tuhfatul Muhtaj. Jadi kalau bagi itu semua bagi haram berlaku seluruh dunia. Dan tapi makan sekadar perlulah, tidak melebihi keperluan. Kalau kita harapkan pemiliknya kenal tak, kita kenal pemiliknya, maka haram mengambilnya. Namun kalau miliknya tidak dikenal dan tidak diharapkan mengenalnya, maka menjadi milik Baitul Mal lah. Gitulah. Bagi yang sangat menderita kelaparan boleh memotong sebahagian daging dari tubuhnya sendiri untuk dimakannya dengan syarat tidak akan membinasakan jiwanya sampai mati dah.
Dan tidak diperolehnya bangkai atau sesuatu yang dapat dimakannya atau tidak ditakutkan akan membinasakan dirinya. Atau kalau ia tidak memotong bahagian tubuhnya, ia akan mati kelaparan. Terpaksalah. Tapi kalau diperolehnya bangkai atau sesuatu yang lain atau takut akan membahayakan dirinya, dan seimbang antara takut mati kelaparan dari takut membahayakan dirinya, atau takut mati kelaparan lebih besar dari takut bahaya yang akan menimpa dirinya sebab kerat sebahagian dagingnya, atau tidak takut mati kelaparan tapi takut bahaya akan menimpa dirinya, maka haramlah memotong bahagian tubuhnya dan haram pula memotong sebahagian dagingnya untuk makanan orang lain sekalipun sangat lapar. Tapi kalau orang lain dan dari Nabi, wajib atasnya memotong satu bahagian dari tubuhnya untuk dimakannya sendiri dah. Kalau siapa mati, makanlah. Haram bagi orang yang sangat lapar memotong sebahagian bahagian daging orang yang maksum, orang dihormatilah darah dia untuk dimakannya sendiri dah. Dan yang dimasukkan dengan maksum di sini orang yang tidak boleh membunuhnya untuk dimakan tak boleh lah. Sedangkan maksud jiwa terpelihara lah. Sedangkan tidak masuk seperti kafir harbi, murtad, muharib, penyerang, pezina, muhsan, orang yang meninggalkan solat, boleh memotong sebahagian daging tubuhnya untuk dimakan. Tetapi kalau mampu membunuhnya, maka haramlah memakan sebahagian dagingnya sedang ia masih dalam keadaan hidup dia. Jadi tak bolehlah kita potong dia dalam keadaan hidup dan biar mati dulu ya. Makruh memakan makanan yang halal lebih dari batas kenyang kerana dapat memudaratkan diri sendiri dia. Makan lebih tu bahaya kesihatan. Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari berkata dalam kitabnya Syarh Rawdah, ialah yang makruh itu untuk dimakan sendiri, tapi untuk menjamu orang lain maka haram. Haram pula makan jamu orang lain dah. Makruh mencela makanan yang dibenci kerana mengandung pengertian menyakiti yang terangkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Ada makruh mencela makanan. Bahawa Nabi tidak pernah mencela makanan yang disajikan kepadanya. Nabi pun tak pernah, sahabat pun kritik makannya lah. Kalau ia ingin memakannya, maka dimakannya dah. Dan kalau ia tidak ingin, ia tidak memakannya tanpa mencela makanan tersebut. Zarkashi berkata yang dimakruhkan mencela makanan orang lain, tetapi kalau makanan sendiri tidaklah makruh mencelanya. Kalau dia masak sendiri tiba-tiba dia cela, tak apalah, tak orang lain tak boleh cela, takut sakit hati orang yang masak lah. Sunat makan dari tepi piring dan makruh memulai dari tengahnya piring ni. Jadi start daripada bawah tepi tu biar habis. Sunat makan bersama-sama dalam satu piring. Satu kata dulu kata satu gampang ya. Troli ke apa panggil. Bika ke apa dah. Kerana Allah menganugerahkan barakah makanan yang banyak di tangan di atasnya di waktu makannya. Jadi kalau kos-kosi so makan itu bagi berkat lah. Untuk makan bersama-sama ni berkat dia. Walaupun makan timur Cina ke makan ke apa dah. Kerana diterangkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud bahawa para sahabat bertanya-tanya kepada Rasulullah menanyakan, wahai Rasulullah, kami makan tidak sampai kenyang. Nabi bertanya, apakah kamu makan sendiri-sendiri? Jawab mereka, ya Rasulullah, berkata, berkumpullah kamu makan makanan kamu dan bacalah basmalah, nescaya Allah memberi berkah pada kamu. Jadi dia tak kena molek makan. Sebab apa? Tak berkah kali. Nabi Yusuf makan sama-sama barulah berkah cepat kenyang dah. Sunat mengucap bismillah pada permulaan makan, dan kalau lupa pada permulaan makan boleh baca pada pertengahan makan. Sunat menyaringkan suara ketika membaca bismillah agar diikuti orang lain. Baca bismillah kuat masa nak makan tu tak apa, sunat ikut mazhab kita. Dan sunat berkata dengan perkataan yang baik ketika makan, dan apabila selesai sunatlah membaca alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban barakan fi. Sebermula puji bagi Allah dengan sebanyak-banyak pujian yang baik dan diberi berkah dengannya. Itulah dah. Alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alna al-muslimin. Contoh baca doa nak. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan makan pada kami dan yang telah memberikan minum pada kami dan yang menjadikan kami orang Islam. Bila kitab Sabilul Muhtadin. So, habislah kita dah kitab ni. Cumanya kita ada nak bicara lepas ni hasiah tepi-tepi dia, lepas ni kita bicara. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma hamdika subhanakallahumma hamdika subhanakallahumma hamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.